Tourism Johor terus mempergiatkan usaha bagi merancangkan pelancongan di negeri itu dengan memperkenalkan perkhidmatan beca dalam bandaraya. Menerusi jawatankuasa pelancongan, perdagangan dan kepenggunaan negeri, Dato' T. Sio Kiong berkata langkah itu sejajar memperkasakan bandaraya Johor Bahru sebagai destinasi pelancongan warisan dan destinasi bertemakan keluarga. Khidmat beca yang dikendalikan golongan muda daripada pelbagai kaum ini juga memberikan peluang pekerjaan. Dan berdasarkan laporan penyiasatan pelancongan domestik 2016, Johor berjaya menarik sejumlah 7.4 juta pelancong domestik. Secara tidak langsung menjadikannya negeri yang dapat menarik paling ramai pelancong tempatan. Perkhidmatan beca di negeri Johor itu sebagai permulaan beroperasi di sebuah hotel dari jam 5 petang hingga 9 malam setiap hari. Kadar bayaran RM15 dikenakan bagi setiap pengguna yang akan membawa mereka ke beberapa tempat menarik sekitar bandar.